Seorang wanita kerugian RM70,000 diperdaya sindiket penyamaran sebagai pegawai kerajaan. Mangsa berusia 49 tahun dipercayai ditipu oleh seorang lelaki dan wanita yang menyamar sebagai pegawai Telekom Malaysia dan pegawai polis melalui panggilan telefon. Menurut Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara SPU ACP Nor Zaini Muhammad Nor, kedua-dua suspek mendakwa mangsa mempunyai tunggakan cukai syarikat dan terlibat dengan kes pengubahan wang haram. Mangsa yang takut dan panik kemudian mengikut arahan suspek lelaki yang meminta menyerahkan maklumat akaun dan kod verifikasi kebenaran transaksi TAC. Wanita itu juga telah memindahkan separuh daripada wang miliknya ke akaun bank lain dengan mempercayai ia adalah untuk tujuan siasatan. Curiga dengan perkara itu, mangsa kemudiannya memeriksa akaun banknya dan mendapati wang telah berkurangan sebelum membuat laporan polis. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan.